Bukit okay, Besi ialah sebuah bandar kecil yang terletak di selatan Terengganu yang diteroka pada awal abad ke-20 Bandar ini wujud kerana pernah ada lombong bijih besi yang pernah menjadi lombong bijih besi terbesar di Asia Tenggara pada pertengahan abad ke-20 Sehingga pada tahun 1971, Terengganu mempunyai sistem rangkaian kereta api antara lombong bijih besi dan pelabuhan yang tidak bersambung dengan rangkaian kereta api yang lain Bagaimana Bukit Besi menjadi lombong biji besi terpenting di Asia Tenggara semasa zaman kegemilangannya Mengapakah ranasan kereta api dibina dan bagaimana Bukit Besi kekal wujud sampai hari ini selepas biji besi telah kehabisan Mari bersiasat di bekas bandar pelombongan yang menenangkan bagi memahami akan kepentingan Bukit Besi sebagai sumber ekonomi Terengganu dalam 2 3 abad ke-20 Pedalaman Terengganu telah pun dijelajahi sejak abad ke-19 bagi mencari hasil bumi yang berharga selanjutnya menjadi tapak pelompongan Seperti mana Syed Usin Ghulam Al-Bukhari mencari sumber biji timah di kawasan Kuala Berang pada tahun 1902 beliau secara tidak sengaja menjumpai batu pesurat yang mengesahkan kewujudan Terengganu Purba Untuk mendalami kisah akan batu pesurat Terengganu, pautan ada di sebelah atas tekanan pada tahun 1916, seorang jurutera Jepun bernama M. Kuhara bersama pasukannya telah meneroka kawasan berhampiran Bukit Cerwak, Cerangau dan menemui deposit biji besi di Bukit Seri Bangun. Tiga tahun kemudian, satu lagi ekspedisi penyelidikan telah dijalankan dan mengesahkan akan kewujudan deposit biji besi dalam nisbah yang besar. Pajakan pelombongan telah pun dikeluarkan pada tahun 1929, walaupun pelombongan secara kecil-kecilan telah dimulakan beberapa tahun sebelumnya berdekatan sebuah petempatan iaitu Kampung Seri Bangun. Nama petempatan tersebut telah ditukar kepada Bukit Besi pada tahun 1931. Aktiviti pelombongan semakin rancak dan nama syarikat Kohara Mining Company telah ditukar kepada Nippon Mining Company pada tahun 1932 operasi pelombongan berterusan di tengah-tengah kecamukan Perang Dunia Kedua antara 1942 hingga 1945 bagi membekalkan uh, Jepun, tentera Jepun dalam usaha-usaha perang mereka. Selepas perang tamat pada tahun 1945, lombong tersebut telah dirampas dari Jepun dan pengeluaran terhenti selama lima tahun. Sebuah syarikat British bernama Eastern Mining and Metals Company atau EMCO telah membeli hak pelombongan Bukit Besi pada tahun 1950. Walaupun kedudukannya yang terpencil jauh di dalam hutan, Bukit Besi didiami oleh penduduk berbilang kaum dan bergantung rezeki kepada hasil lombong biji besi. Bukit Besi pernah didiami oleh orang Melayu, orang Cina, India, Inggeris dan sebelum Perang Dunia Kedua, orang Jepun. Menjelang tahun 1955, 1 juta tan biji besi telah diangkut dari Bukit Besi ke Dungun menjadikan Dungun sebagai pelabuhan kedua terbesar di tanah Melayu mengikut tan selepas pelabuhan Pulau Pinang pada masa tersebut. Lombong biji besi, Bukit Besi membawa limpahan kekayaan bukan sahaja kepada bandar Bukit Besi tetapi juga kepada negeri Terengganu dan seluruh negara. Sebab utama mengapa saya datang ke Bukit Besi adalah kerana bandar ini pernah ada perkhidmatan kereta api antara tahun 1930 hingga 1971 iaitu Kereta Api Bukit Besi. Dibuka pada tahun 1930, kereta api Bukit Besi adalah kereta api milik syarikat pelombongan bagi mengangkut biji besi dari lombong ke pelabuhan Dungun sebelum biji besi diekspor ke luar negara. Sehingga pada tahun 1971, setiap negeri di Semenanjung ada perkhidmatan kereta api dan kereta api di Terengganu menjadi satu-satunya negeri yang tidak di dikendalikan oleh kereta api tanah Melayu atau lebih dikenali sebagai KTM. Saya ada bercerita mengenai kereta api ekspres sleeper yang terakhir di dalam negara ini di mana ekspres ini melalui tengah-tengah semenanjung membelah hutan belantara tapi tidak pula lalu negeri Tengganu. Untuk mengetahui sebab apa, boleh menonton ke atas. Kereta api Bukit Besi terasing daripada seluruh rangkaian KTM kerana perkhidmatan tersebut hanya menghubungkan lombong biji besi di Bukit Besi dan pelabuhan di Dungun. Sebelum tahun 1932 kereta api hanya beroperasi sehingga di Pangkalan Cek Lijah sebelum landasan tersebut disambung ke pelabuhan melalui sebuah terowong Terowong Bukit Tebuk dibina antara 1932 hingga 1936 dan dibuka pada tahun 1936 bagi memudahkan pengangkutan biji besi antara bukit besi dan pelabuhan di Surah Dungun Kereta api Bukit Besi bukan sahaja membawa biji besi, mesin-mesin lombong dan kargo. Sepanjang operasinya, penduduk tempatan boleh menaiki kereta api antara Bukit Besi dan Dungun dengan tujuan mengangkut pekerja ke lombong biji besi dan pulang ke rumah. Lazimnya kereta api membenarkan penduduk tempatan menaiki kereta api ke Bukit Besi atau Dungun untuk menjual hasil kebun mereka ke pasar. Tidak seperti operasi kereta api Tanah Melayu, KTM, perkhidmatan penumpang kereta api antara Bukit Besi dan Dungun adalah percuma Mengapa boleh bagi tambang percuma? Sebabnya perkhidmatan kereta api dimiliki oleh syarikat pelombongan dan operasi kereta api ditanggung sepenuhnya dengan hasil pendapatan biji besi. Pada awal 1960-an, kira-kira 2 juta tan biji besi diekspor setiap tahun melalui kereta api bijih Besi apabila harga biji besi mencecah 71 dolar Amerika setan iaitu jumlah wang yang begitu besar pada waktu itu. Perkhidmatan penumpang adalah lebih pada perkhidmatan sampingan kepada pekerja lombong dan juga penduduk tempatan dan bukanlah satu tanggungjawab sosial yang perlu dipenuhi. Tanggungjawab yang terus hilang apabila deposit biji besi mulai berkurangan menandakan khatimah kereta api Bukit Besi dan Bukit Besi sebagai sebuah bandar pelombongan. Kebergantungan kuat terhadap hasil biji besi menjadikan Terengganu mengalami apa yang dikatakan sebagai penyakit Belanda atau dalam bahasa Inggeris ini lebih tepat sekali Dutch Disease Pertama kali ditulis pada tahun 1977 dalam majalah The Economist Istilah Dutch Disease muncul selepas Belanda menemui deposit gas asli yang besar di Groningen pada tahun 1959 menyebabkan kebergantungan kepada hasil gas asli dan kurangnya fokus kepada sektor lain seperti perindustrian. Biji besi di Bukit Besi menjadikan Terengganu bergantung kuat kepada hasil biji besi kerana petani dan nelayan memperoleh hasil cukup-cukup makan saja. Jauh sekali mampu membayar cukai yang tinggi kepada negeri. Menjelang tahun 1970, kejatuhan harga biji besi global di samping persaingan dari lombong biji besi di Australia dan juga Brazil menjadikan pelombongan di Bukit Besi tidak lagi berapa menguntungkan. Selain itu ketidaktulenan dalam bentuk serpihan timah ditemui dalam biji besi yang dilombong di bukit besi menjadikan biji tersebut kurang diingini berbanding biji besi tulen yang dilombong di Australia. Lombong bukit besi akhirnya ditutup pada 8 September 1971 menyebabkan kejutan terhadap ekonomi negeri kerana sebahagian besar belanjawan negeri Tengganu bergantung pada hasil biji besi. Inilah diskusi yang jarang sekali muncul dalam wacana sosial. Apa yang kita perlu buat sebelum Sebelum sumber asli galian jadi lagi. Sering kali perbincangan akan muncul untuk menyelamatkan ekonomi dan mengawal kadar pengangguran apabila hasil bumi telah tiada lagi. Beberapa tahun selepas penutupan lombong bukit besi, Terengganu menemui sumber asli yang lain yang amat berharga bagi Terengganu hinggalah pada hari ini. Pengeluaran petroleum di luar pesisir Terengganu telah menyelamatkan ekonomi selepas tamatnya perlombongan bijih besi. Terengganu mengeluarkan minyak mentah jenis tapis yang mengandungi kandungan sulfur rendah iaitu 0.04% berbanding kadar standard purata 0.5% dalam minyak mentah global menjadikan minyak mentah tapis antara minyak mentah yang paling mahal di dunia. Hari ini lebih daripada 80% daripada hasil kerajaan negeri Terengganu adalah daripada petroleum. Seperti mana biji besi di darat, Petroleum di luar pesisir akan kehabisan satu hari nanti kerana petroleum merupakan sumber yang tidak boleh diperbaharui. Generasi yang akan datang perlu membuat keputusan apabila masa tersebut telah tiba. Mungkin bukan kerja kita sekarang untuk memikirkan masa depan apabila petroleum habis, tak seperti apa yang berlaku selepas lombong bijih besi ditutup pada tahun 1971. Selepas lombong bijih besi ditutup pada tahun 1971, Bukit Besi mengalami kemelesetan ekonomi yang begitu ketara. Perkhidmatan kereta api ditamatkan, semua jentera dihentikan dan kadar pengangguran melambung tinggi. Oleh itu, tiada apa sebab yang tinggal kepada pelombong untuk terus kekal maka mereka berhijrah ke tempat lain. Selepas perkhidmatan kereta api ditutup pada tahun 1971, Sedikit tinggalan yang masih ada adalah bekas cacarannya yang kini merupakan sebahagian pada jalan kampung bersama terowong bukit tebuk yang diturap bagi membolehkan kenderaan persendirian menggunakan terowong tersebut. Bukit besi mungkin akan menerima nasib menjadi bandar hantu seperti apa yang berlaku terhadap bekas pertempatan lombong biji timah di sungai lembeng Pahang dan papan perak. Pada tahun 1973, Lembaga Kemajuan Terengganu Tengah atau Ketengah telah ditubuhkan bagi membuka kawasan pedalaman untuk penanaman kelapa sawit. Selepas penutupan landasan kereta api, sebuah lebuh raya dibina bersebelahan bandar Bukit Besi iaitu Jalan Jerangau Jabo sebagai daripada laluan persekutuan 14. Bukit Besi telah bertukar peranan pada bandar kelapa sawit Sebuah bandar kecil dengan kemudahan asas yang terletak berhampiran dengan jalan utama Malah susun atau jalan pun telah diubah sesuai dengan peranan barunya Bagaimanapun masih ada lagi biji-biji besi yang boleh dilombong di selatan Terengganu. Menurut syarikat pelombongan besi Australia iaitu Viper, Terengganu diandaikan mempunyai 50 juta tan biji besi berkualiti tinggi menanti masa untuk dilombong dari perut bumi. Beberapa syarikat telah berminat bagi mendapatkan lesen pelombongan untuk melombong biji besi. Walaupun pelombongan biji besi muncul semula di selatan Terengganu, satu perkara yang pasti akan tetap sama Kereta api Bukit Besi tidak akan dibuka semula kerana dua sebab Satu, jalan raya lebih murah untuk dibina Lebih murah untuk diselenggara daripada landasan kereta api Selepas jalan Jerangau Jabo siap pada tahun 1979 Jalan raya menjadi penghubung utama antara pedalaman Terengganu dan kawasan pantai Memandangkan jalan raya menjadikan kawasan pelombongan lebih mudah diakses Minat bagi membangun semula pelombongan biji besi telah muncul selari dengan kenaikan harga biji besi global dan siap Lebuh raya pantai timur fasa 2 atau LPT2 pada tahun 2015. Saya ada bercerita mengenai LPT, Lebuh Raya Pantai Timur dalam video sebelum ini di mana pembinaan Lebuh Raya ini menghadapi pelbagai cabaran dan dukaan. Ha, ada dua episod. Jadi kalau ingin tahu lebih lanjut, tontonlah nombor satu dan nombor dua untuk memahami keseluruhan cerita dan keseluruhan perjalanan. LPT 3 sila yang masuk. Dua laluan rel pantai timur atau ECRL akan datang melalui Terengganu dan dua lagi negeri pantai timur iaitu Pahang dan Kelantan. Landasan tolok standard akan menghubungkan Kuala Lumpur dengan ibu negeri, kawasan-kawasan perindustrian dan bandar-bandar utama di sepanjang pantai timur. Memandangkan Bukit Besi bukan lagi menjadi sebuah bandar utama, ECRL akan melalui pinggir dungun di mana bekas pelabuhannya digunakan untuk mengeksport biji besi sehingga tahun 1970-an. Hari ini Bukit Besi adalah sebuah bandar kecil yang dikelilingi dengan pokok kelapa sawit dan lombong biji besi kecil. Aktiviti ekonomi utama Bukit Besi pada hari ini ialah kelapa sawit, kayu kayan dan juga pendidikan tinggi iaitu UITM Bukit Besi. Walaupun biji besi yang tinggal tidaklah sebanyak dulu, masih ada aktiviti pelombongan secara kecil-kecilan walaupun tidak segah zaman kegemilangannya. Dengan adanya warisan sejarah pelombongan berskala besar, Bukit Besi dibangun semula sebagai bandar sejarah dengan tinggalan lama dikekalkan sebagai tarikan pelancongan. Oleh kerana kereta api Bukit Besi lama tiada, lokomotif 19103 telah diperoleh dari depoh KTM di Batu Gajah Perak untuk dipamerkan di hadapan Muzium Bukit Besi, lambang simbolik bekas kereta api yang pernah wujud satu masa dahulu. Tinggalan lain seperti crushing plant dan station opal dikekalkan sebagai bukti aktiviti pelombongan yang lalu di Bukit Besi. Semasa saya datang ke sana, kawasan tersebut telah berpagar dan pintu masuk ke crushing plant iaitu kilang perhancur pula berkunci jadi tak dapat masuk. Hancur hatiku Hanya beberapa buah bangunan lama, cerobong asap dan sebuah lokomotif lama menjadi kenang-kenangan daripada bekas lombong biji besi terbesar di Asia Tenggara bersama terowong Bukit Tebuk di Dungun yang telah dipulihara pada tahun 2022 sebagai tarikan pelancongan bersejarah. Sebuah saksi bisu akan Bukit Besi sebagai bandar pelombongan dengan landasan kereta api pada zaman kegemilangannya. Jika anda ingin melawat Bukit Besi, bandar ini terletak bersebelahan dengan jalan jerangan Jabok. Sekiranya datang dengan kereta atau motosikal, bandar ini terletak kira-kira 4km dari persimpangan Bukit Besi di LPT2. Tiada perkhidmatan bas ekspres berjadual di Bukit Besi kenalah sewa kereta atau ambil teksi. Terima kasih banyak kerana menonton. Saya harap anda belajar sesuatu yang baru tentang Bukit Besi dan masa silamnya sebagai sebuah bandar pelombongan yang maju nun di tengah hutan. Terima kasih sekali lagi kerana menonton dan jumpa lagi dalam video akan datang.